cantik. Ini mengingatkan saya dengan bidang kerjaya saya. Saya berada di dalam bidang teknologi maklumat, IT. Saya terdedah dengan pelbagai jenis manusia. Pekerjaan saya memerlukan saya bercakap dengan orang, memahami masalah mereka dan menterjemahkan masalah itu ke dalam bentuk komputer. Semasa saya bekerja di sebuah kilang, saya bekerja dengan bahagian kejuruteraan, management, sehinggalah ke, yang paling bawah sekali pekerja di kilang itu sendiri, pekerja buruh. Dengan pengurusan atasan tak ada banyak masalah, tapi apabila saya turun ke bawah bekerja dengan para buruh, ada jadi masalah yang agak sukar untuk saya memahami apa yang dia sebenarnya nak. Kadang-kadang apabila mereka ada masalah sistem, jadi mereka tak boleh berhubung dengan internet contohnya. Jadi saya antara orang yang berada di dalam bahagian itu yang boleh membantu, mereka akan hubungi juruteknik. Juruteknik tidak boleh faham apa yang mereka mahukan. Cik-cik, saya ada masalah kotak ni, saya tak boleh tekan. Saya tekan ni, dia kata mesej saya tak boleh baca. Sedangkan teknik, juruteknik pun tak faham, jadi dia akan telefon saya. Jadi dia call nombor sambungan saya, saya pun cakap terus dengan dia. Apa masalah cik? Saya tak tahulah cik-cik, tolong turun bawah sekejap. Oh, saya tak boleh, saya dekat atas ni, saya kena buat saya punya hal lah. Dia kata, saya tak boleh tekan kotak, kotak apa? Kotak, saya tak faham kotak. Okey, lepas tu, saya betul-betul rasa macam ayam dengan itik. Sebab dia cakap kotak, lepas tu dia kata ada tulisan, lepas tu tak boleh masuk. Tak boleh masuk internet. Saya cakap, okey, masuk internet, kotak. Macam mana kotak boleh hubung dengan internet? Lepas tu dia kata, kotak. Lepas tu dia kata, apa benda lah, dia baca dalam bahasa Inggeris, saya tak faham. Tapi ada, okey. Sebenarnya kotak tu ialah button, butang. Jadi, terma-terma tu tak sama. Jadi ayam dan itik. Saya ayam dan itik.